9 fakta menarik tentang negara China. Yang pertama, China mempunyai 1.48 bilion penduduk. Yang kedua, 4 bandar yang terbesar di China. Yang pertama, Beijing. Kedua, Shanghai. Yang ketiga, Guangzhou. Dan yang terakhir sekali ialah Shenzhen. Yang ketiga, tempoh penerbangan dari KL ke Guangzhou ialah 4 jam. Yang keempat, 3 bandar yang utama bagi perniaga, Guangzhou, Yiwu dan Shenzhen. Alright, yang kelima, minuman kegemaran masyarakat China adalah teh. Yang keenam, waktu di China sama dengan waktu di Malaysia. Yang ketujuh, tembok besar China sepanjang 8,850 km. Yang kelapan, dua bahasa utama di China adalah Mandarin dan Cantonese. Yang kesembilan, China mempunyai populasi 23 juta Muslim dan 35,000 buah masjid.